tanpa pengawalan dan tanpa pengakhiran. Nah, kalau kita tengok dalil-dalil dalam Al-Quran, dalam hadis, ya, maka kita dapat tahu bahawasanya firman Allah Ta'ala ni adalah ilahi, ketuhanan. Dia bukan makhluk. Ketika Nabi Musa dalam riwayat Bukhari, ketika na roh Nabi Musa naik ke langit, berjumpa dengan roh Nabi Adam, maka mereka saling berbalah satu sama lain. Kata Musa, Wahai Adam, Ha, penghulu sekalian manusia Disebabkan dosamu lah Disebabkan kesilapan kamu lah ha, Kesilapan kamu lah Kami telah diturunkan oleh Allah daripada surga, daripada surga ke dunia Disebabkan kecuaianmu Kelalaianmu Kami yang menanggung akibatnya Anak cucumu yang menanggung akibatnya Lalu apa jawab Nabi Adam Nabi, Nabi Musa Macam tak puas hatilah dengan Nabi Adam Ya, yeah. Ini yang Bukhari disebutkan Lalu apa jawab Nabi Adam? Bukankah telah tertulis di kitab Taurat? Bukankah telah tertulis di, kitab Taurat dan kitab-kitab Allah yang lain? Bahawasanya Allah memaafkan menurunkan aku ke aku dan anak cucuku ke, ke dunia. Maknanya apa tuan-tuan? Memang itu sudah menjadi ketetapan Allah jauh sebelum Allah menciptakan tujuh petala langit, tujuh petala bumi. Itu dalil menunjukkan alam Allah Ta'ala adalah bukan makhluk. Tidak diperbaharui. Jangan seperti pendapat kaum-kaum sesat yang dulu ada kaum-kaum bid'ah yang sesat yang mengatakan aa, perkataan Allah, firman Allah ni diperbaharui makhluk. Akan diperbaharui setiap datang rasul-rasul yang baru mendatang syarat. Ini adalah akidah yang sesat. Kalau kita meyakini akidah seperti itu, maka kita telah jatuh kepada kekufuran. Dan Allah tidak menyerupai sesiapa pun daripada ciptaannya dan ini telah disabitkan dalil dal, dalil ini telah sabit dalam al-Quran laisa ka syai tidaklah seperti Allah sesuatu pun tidak ada satu pun yang menyerupai Allah taala. Ha. Jadi kalau kita kat ada dululah ada firqah-firqah sesat yang mengatakan ya Allah mu ha memiliki naudzubillah mereka semua naudzubillah Allah memiliki jasad seperti manusia punya tangan. Sebab dalam Al-Quran di situ ada ayat tangan. Yadullah. Tangan Allah. Berarti Allah Nah, ini, ini, ini akidah sesat. Bid'ah. Akidah firqah yang dihukumi oleh ijma' ah. Ahlu sunnah wal jemaah ini adalah firqah yang sesat. Allah tidak menyerupai makhluknya sedikit pun. Adapun yang disebutkan sebagai tangan, itu maknanya ditakwil sebagai kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Yadullah faqa'idihim. Kuasa Allah di atas kuasa mereka manusia. Ar-Rahmanu al alal arsi istawa. Bukan Allah bersemayam di arsi. Tapi Allah beristiwa. Kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah telah mengalahkan bumi. Tujuh petala langit, tujuh petala bumi. Bahkan arsi Allah pun telah dikuasai oleh kuasanya Allah Ta'ala. Jadi kudrat Allah bukan hanya berada tujuh petala langit, tujuh petala bumi. Bahkan di arsi pun di situ ada kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Beristiwa kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala kat sana. Maka tuan-tuan inilah akidah al-sunnah wal-jemaah yang perlu kita pelajari dan perlu kita tahu ya. sebab kalau tuan-tuan tidak mempelajari ini maka di luar sana banyak sekali fitnah-fitnah yang yang merosakkan apa namanya akidah al-sunnah wal jamaah kita. Wa nazarta fi mu'jizati rasul. Ah ha, tadi disebutkan juga Allah tidak disifati dengan sifat makhluk-makhluknya dan tidak harus bagi Allah apa yang menjadi perkara yang harus ke atas makhluknya. Ha. Makhluk dia harus untuk makan dan minum. Allah tidak makan dan minum. Ya. Dan jelas nah Allah tidak menyerupai makhluknya dah disebutkan tadi dan sebagainya dah. Wa nazarta fi mu'jizatir rasul dan bila mana engkau melihat di dalam mujizat mujizat Rasulullah Nabi Nabi Agung kita baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa a'lami nubuwati dan tanda-tanda kenabian beliau fa alimta maka pasti kamu mengetahui annahu bahwasanya Nabi Muhammad iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aminuhu dan orang kepercayaannya Allah ala wahyihi di dalam menyampaikan wahyu dan mengamalkan wahyu dan mensyiarkan wahyu wa maka kana salafus salih ya'taqidunahu dan apa yang diyakini oleh salafus salih ya salafus salih ni siapa salafus salih ni adalah aa, generasi tab, sahabat tabi'in dan tabi'un tabi'in 300 tahun 3 abad termasuklah imam yang empat mereka termasuk salafus ya. salih jadi dia ada ulama salaf ulama khalaf nah ulama salaf tu bermula daripada era zamannya sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in nabi nabi bersabda sebaik-baiknya kurun khairul quruni qarni thumma alladhina yalnau thumma alladhina yalnau tu dah min anna Allah taala yura fil akhirah yang mana akidahnya salafus salih ya, akidah mereka meng, meng, mengatakan bahasanya Allah dapat dilihat di akhirat li'annahu memang kerana Allah sebetulnya adalah mawjudul zat yang ada maka sesuai dengan dalil-dalil yang disebutkan dalam hadis ya dalam al-Quran yang mana nanti ahli syurga diperlihatkan kenikmatan yang paling nikmat yaitu dapat melihat zat Allah taala berarti terlihatnya zat Allah menunjukkan wujudnya si wujudnya Allah taala ya yaitu sifat wujud kidam baqa ya. walaysa fi jihatin mahdudatin tetapi dia Allah tidaklah di dalam satu pihak atau arah yang dibatasi ya tentu dibatasi ditentukan tak dia tak ya dia tidak terbatas wa huwa ghairu mahdud dan dia tidak terbatas wa anna alqur'ana kalamullah taala ghairu makhluq dan alquran dia adalah firman Allah taala dan dia tidak diciptakan dia tidak makhluk ha saya katakan tadi dulu ada akidah sesat yang mengatakan kalamullah ni makhluk diciptakan dibuat kerana dia keluar daripada mulut nabi Aa, nah ini akidah sesat. Kalamullah dia tidak makhluk. Mushaf tulisan itu makhluk. macam kitab ni inilah makhluk. Ni tulisan walaupun al-Quran tulisan dia makhluk. Tetapi hakikat daripada kalamullah itu sendiri bukan makhluk. Karena kalau dikatakan kalamullah itu makhluk berarti dalam zat Allah ada sifat makhluk. Maka itu muhal mustahil bagi Allah taala. Laisa bihur laisa bihurufin muqatta'atin dan kalamullah firman Allah Ta'ala bukanlah terdiri daripada huruf yang terpotong-potong. A, B, C, D, Alif, Ba, Ta, Tha, Jim, Ha, Ka. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ba, Sin, Mim, Ta. Huruf. Kalau Allah jauh daripada itu tuan-tuan. Dia tidak dibatasi oleh huruf oleh Alif, lam, Mim. Bahkan Ha, Mim saja tak. Dia tidak dibatasi. Ha. Kalau Allah tidak dibatasi dengan tidak dibatasi dia Goyru mahlub. Akal kita tak sampai. Yeah. Wala aswatin mukhtalifatin. Begitu juga. Ha. Firman Allah Ta'ala bukanlah terdiri daripada susunan suara yang berbeza-beza. Dulu ada yang mengatakan akidah sesat, akidah sesat mengatakan. Mereka mengatakan firman Allah ni mahluk. Ha. Kadang-kadang ayat ancaman maka nada dia tinggi. Ha. Ayat tentang ni maka nada dia sayu, lembut. Tak ada. Dia, firman Allah tak macam perkataan manusia. Manusia kadang dia suara tinggi, kadang suara rendah, suara kecil, suara halus, suara perlahan, suara laju, cakap laju tak. Firman Allah tak macam tu. Macam mana akal kita tak sampai. Ha, kita hanya terima ini firman Allah Taala. Itu saja. Jangan kita buat logik-logik. Ha, kadang tidak semua perkara agama ni dapat diterima oleh akal. Sina Ali katakan apa? Kebanyakan uh, agama datang tidak dapat diterima oleh akal. Itulah ujian keimanan kita. Ujian kita sebagai Muslim. Orang Muslim ni artinya apa? Full submission. Penyerahan diri secara totally kepada Allah Ta'ala. Kalau kita dah serah diri kita, kita faham ke tak kita faham? Masuk akal ke tak masuk akal? Kita kena terima. Barulah dikatakan Muslim. Berserah diri 100%. Tapi kalau kita masih meng menggunakan logik kita, akal kita, oh ni tak masuk akal lah, ni tak logik lah, macam mana lah kaitkan dengan sains dengan ini dan sebab ha, inilah mananya ha, maknanya kita belum Islam sepenuhnya udkhulu fi silmika fa masuklah Islam sepenuhnya totally bukan 90% bukan 99.9% poin 9%, 9 tak 100% faham ke tak faham ha, kita kena ikut saja Ya. Yeah. idlaw kana kadhalik maka apabila kalamullah seperti itu yaitu kalamullah adalah makhluk naudzubillah terdiri daripada huruf yang ter, terpisah-pisah atau suara yang berbeza dan seterusnya lakana min jumlatil makhluqat maka di dalam zat Allah ada susunan daripada zat-zat makhluk dan ini mustahil kembali kepada ayat tadi laisa kamisli syai' tidak ada satu pun yang menyerupai sifat Allah Subhanahu wa taala wa annahu la yakunu fil milki wal malakuti fal tatukhatir wala laftatunazir illa biqada'illah ta'ala wa qadarihim wa iradatihi wa mashiatihi subhanahu wa ta'ala famanhu alkhair wa shar wal nafa wa dar wal iman wal kufr dan tidak boleh di dalam kerajaan Allah kekuasaan Allah ada bisikan hati atau uh, anggapan kefahaman yang menyalahi uh, Menyalahi zat Allah subhanahu wa ta'ala Atau ada bisikan Cebisan apa Khatir Apa namanya Bisikan hati Atau pandangan Pendapat Yang Yang terjadi Melainkan Bisikan hati tersebut Dan Oh maaf. Wa annahu la yakunu fil mulki wal malakuti fal tatu khatir wa la laftatu nazir illa biqadar Allah ta'ala. Maaf saya telah terjemah. Dan bahawasanya tidak berlaku di dalam aa, kepemilikan kerajaan Allah subhanahu ta'ala dan kuasanya. Apa-apa besitan khatir, besitan hati ataupun pandangan pendapat makhluknya melainkan besitan tersebut. Aa, Lalu pendapat, pandangan yang datang daripada akal kita, itu dibuat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Diciptakan oleh Allah dengan kodoknya, dengan kudratnya Allah ta'ala, wa iradati dan kehendaknya Allah wa masyarakatnya, keinginannya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, hati kita terbesit dalam benak kita, dalam akal kita, Wah, begini dan begitu. Lalu apa bisikan hati kita mengatakan Beri dah Itu pun diciptakan oleh Allah Taala juga. Lalu macam mana kita nak bayangkan Allah? Tak boleh. Sebab itu pun makhluk juga. Bisikan hati kita itu makhluk juga. Apa yang kita simpan dalam akal kita kita membayangkan. Oh, apa namanya aa, Mekah ni macam ni, Madinah macam ni, dan ini ni nak kita buat imajinasi kita tu. Itu pun ciptaan Allah Taala juga. Kerana itu ciptaan Allah, itu makhluk, maka kita tak akan tak akan sampai kepada zat Allah Taala. Sebab macam mana makhluk nak memikirkan pencipta? Maksudnya nak memikirkan zat pencipta itu mustahil. Tak mampu. Sebab haa. sebab itulah kita ni makhluk. Dibatasi kemampuan kita sehingga apapun besitan hati dan fikiran kita itu pun ciptaan Allah Taala juga. Mamnik lagi ya. Begitu juga dengan kebaikan, keburukan, manfaat, bahaya, iman, kekufuran. Ini semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa annahu la wajiba alaihi ala Allah Taala li ahd min khalkhi, faman athabahu fa bi waman aqabahu fa andli. Maka oleh karena itu tidak ada sifat wajib ke atas Allah maksudnya tidak ada kewajiban ke atas Allah bagi hak mana-mana pun makhluknya ha. Barang siapa tidak ada kewajiban kata Allah untuk membalas kebaikan siapapun daripada makhluknya atau menghukum sesiapa pun daripada makhluknya. Adapun makhluknya bila mana diberikan ganjaran, diberikan pahala oleh Allah itu bifadlihi sebab keutamaan Allah, sebab anugerah Allah. Bukan kena oh wajib bagi Allah untuk masukkan dia ke surga. Tak ada. Walaupun memang dalam hadis Nabi menggunakan istilah Ha, barang siapa yang beramal begini-begini Barang siapa yang bersaksi dari Tuhan selain Allah Aku adalah utusannya Maka wajib bagi dia masuk surga Bukan berarti wajib bagi Allah Untuk memasukkan orang ni Orang beriman ni ke surga Tak ada Itu ada Allah tidak boleh di Dibebankan dengan suatu taklif Tak Kita manusia Ya di taklif so, ha, kalau kita buat baik, maka kita dapat surga. Kalau kita buat jahat, kita buat dosa, maka masuk neraka. Tapi Allah tidak ditaklif oleh apapun. Ya. Kalau Allah ditaklif, maka samalah Allah dengan manusia. Ya. Maka kalau Allah masukkan seorang dalam surga, itu sebab anugerahnya Allah, rahmatnya Allah. Bahkan kata Nabi SAW, tak ada siapa pun masuk ke surga dengan amalannya. La yudkhilu ahadan amaluhu aljannata. Tidak ada satu pun yang memasukkan orang ke surga amalannya. Oleh amalan. Melainkan dengan rahmatnya. Bagaimana dengan engkau, wahai Rasulullah? Aku pun masuk ke surga dengan rahmat Allah. Bifadlihi. Begitu juga seseorang masuk ke neraka dihukum oleh Allah. Bi'adlihi kerana sifat adilnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tiga minit lagi. Tiga menit lagi. Tiga menit lagi. Wa ma warada ala lisani sahibi syar'i salawatullahi wa min umuril akhirah. Kalhajdu wa nasar wa anzabil qabr wa su'ali munka wa nakir wal mizan wa sirat. فهذه اصول درجه السلف ورضوان الله على اعتقاد وتماسك biha dan apa yang datang begitu juga apa-apa yang disebutkan oleh lisannya pemilik syariat iaitu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai perkara-perkara akhirat seperti dikumpulkan di pada mahsyar ya, azab kubur soalan munkar nakir mizat dihisap timbangan amalan baik dan buruknya merentasi melalui aa, jembatan sirat ini adalah usul-usul akidah yang diyakini oleh salafus saleh uh, radhiyallahu taala anhum ajma'in yang mana mereka meyakininya dan berpegang teguh dengannya wa waqa' alaihi dan telah disabitkan oleh ijma' alhamdulillah tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala maka <coughs> inilah kesimpulannya uh, macam mana kita di dalam beribadah bagaimanapun juga nak ke tak nak, suka tak suka kita kena cari ilmu. Ha, terutama dalam ilmu akidah dan dan lain-lainnya ilmu yang berkaitan dengan ilmu ilmu ap, apa dengan ibadah luaran kita seperti solat, wudu, puasa dan lain sebagainya. Begitu juga untuk amalan ibadah yang tak nampak iaitu amalan hati kita. Alhamdulillah tuan-tuan benarnya datang semua daripada Allah Subhanahu ada silapnya daripada kelemahan saya saya mohon maaf. ولله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته